luncai politik tak akan muhasabah. Kerajaan Madani didakwa zalim kerana kononnya tidak memberikan peruntukan sama rata kepada ahli parlimen pembangkang. Inilah yang dicanang mereka saban hari. Bagaimanapun, menurut Timbalan Perdana Menteri II, Datuk Seri Fadilah Yusof, peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan kepada ahli parlimen bukan diberikan secara khusus kepada wakil rakyat terbabit. Beliau menjelaskan bahawa peruntukan itu adalah untuk pembangunan infrastruktur dan sosial kawasan berkenaan. Peruntukan sebenarnya adalah untuk kawasan parlimen. Ia tidak ada dikatakan spesifik untuk ahli parlimen. Ahli parlimen peranannya adalah untuk koordinasi peruntukan itu, katanya seperti dipetik Berita Harian beberapa hari lalu. Fadilah yang juga Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra berkata, sekiranya ada peruntukan khusus untuk ahli parlimen pembangkang, pihaknya masih memuktamadkan perkara itu menerusi memorandum persefahaman MOU. Sebaik saja draft tersebut disepakati, katanya, ia akan diserahkan kepada majlis tertinggi semua parti politik kerajaan dan pembangkang untuk diluluskan. Walaupun ahli parlimen pembangkang belum dapat peruntukan, tidak bermakna pembangunan di negeri-negeri yang ditadbir parti berkenaan dibiarkan berhadapan terkontang-kanting menanggung masalah kewangan tanpa ihsan. Contohnya, baru-baru ini Timbalan Petra Akmal Nasrullah Muhammad Nasir menegaskan Kerajaan Persekutuan telah memperuntukkan dana pinjaman pembaikan paip kepada pihak syarikat Air Darul Aman SADA bagi melaksanakan kerja-kerja pembaikan segera. Peruntukan ini bagi mengatasi kebocoran paip dasar laut yang membekalkan air bersih ke Pulau Pelancongan Langkawi yang dikuatiri boleh menjejaskan potensi dan aktiviti perniagaan di Pulau Peranginan berkenaan. Isu utama masalah air Langkawi adalah kebocoran paip di dasar laut sepanjang 7 km daripada keseluruhan 35 km paip yang membekalkan air terawat daripada loji rawatan air LRA Sungai Baru ke tangki pengimbang Penarak Langkawi. Kerajaan Persekutuan telah meluluskan RM50 juta pinjaman bagi projek pembaikan paip dasar laut dari Tanah Besar ke Pulau Langkawi. Projek ini perlu segera dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri Kedah melalui syarikat SADA. Beliau berkata demikian sebagai menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pakatan Harapan Sungai Petani Dr. Taufik Johari pada sesi pagi Dewan Rakyat. Akmal menjelaskan, terdapat dua sumber utama bekalan air terawat ke Pulau Langkawi iaitu LRA Sungai Baru di Perlis yang membekalkan sebanyak 54.5 juta liter sehari dan 4 buah LRA Pulau Langkawi yang membekalkan sebanyak 52.74 juta liter sehari iaitu LRA Padang Saga 2 dan LRA Padang Saga 3, LRA Bukit Kemboja dan LRA Pulau Tuba. Katanya, bagi penyelesaian jangka sederhana pula, projek meningkatkan pengepaman air mentah sebanyak 20 juta liter sehari dari Padang Mat Sirat ke Empangan Malut telah pun siap dilaksanakan pada Mei 2024 dengan geran persekutuan RM8 juta. Beliau menambah Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN telah meminta pihak SADA mengemukakan pelan mitigasi untuk menangani isu tersebut terutamanya dalam jangka pendek. Langkah ini termasuk melalui penghantaran lori tangki dan tangki statik kepada pengguna terjejas di samping meneruskan kerja-kerja pembaikan paip. Susulan masalah kebocoran paip dasar laut yang semakin parah, Kerajaan Persekutuan menyediakan dana pinjaman kepada SADA sebanyak RM110 juta lagi untuk pembaikan lanjut. Adakah bantuan kerajaan dalam isu bekalan air ini menunjukkan satu tindakan kezaliman? Sedangkan isu tidak dapat peruntukan adalah kerana keegoan pemimpin pembangkang sendiri. Selama kerajaan Tebu Atap pimpinan Tan Sri Mahyadin Mat Yassin berkuasa, PH yang ketika itu pembangkang juga tidak diberi peruntukan. Hanya setelah menandatangani MOU dengan kerajaan yang diterajui Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, barulah mereka mendapat peruntukan. Malangnya di negara ini, soal tadbir urus baik atau tata kelola dikesampingkan kerana persepsi yang dibina oleh pembangkang telah menguasai sokongan rakyat.
Jika pemimpin mereka kata kerajaan ini zalim, rakyat yang sudah diperbodohkan percaya tanpa usul periksa lagi. Seumpama lagu si Luncai terjun dengan labu-labunya, biarkan, biarkan. Akhirnya si Luncai benar-benar terjun untuk menyelamatkan diri daripada hukuman. Menyedari seluncai sudah berenang pergi, barulah yang turut berdendang terpinga-pinga, tetapi semua sudah terlambat. Lebih parah, seluncai hari ini menyamar dalam bentuk yang sophisticated, menaiki kereta Mercedes-Benz atau Hellfire dan diiringi pengikut yang bergaya walaupun negeri dalam pentadbiran mereka miskin. Mereka tidak pernah bermuhasabah walaupun ditimpa musibah seperti banjir lumpur dan sebagainya. Kononnya itu semua takdir dan bukan salah tadbir urus pihak yang berkuasa. Kerja memperbodohkan rakyat dipermudah serta diperluas menerusi media sosial. Apa yang kerajaan Madani boleh buat? Sudah tentu isu ini tidak boleh diserahkan bulat-bulat kepada Kementerian Komunikasi untuk mencerakinkan dan mencari jalan penyelesaian.